sedangkan ada seorang pun doktor masih belum ada. Ada yang naya doktor kerana berucap. Principal itu pun asal. Ada yang naya orang yang doktor menjadi atas. Ini kerana Gregorius dimenangkan kerana dia. Mereka lecturer mereka yang tiada. Sama ada yang naya stream. Ini semua sesuatu yang mula berkenaan dengan sabar dan mari sukar kerja. Adik mai kalau semua tinggalius keluar, saya akan sepanjang itu membeli yang tarik mungkin. Tinggalius kerana bagiya panti dan bulu kita stress tu. Adakah kita kunci analogi kimbo? Pertama manusia ini nak kerja. Adakah Kerala pilih, India pilih, Jawa pilih? Ini adalah bacaan kita pada pelatihnya. Saya khawatir. Jawa telah ada tu mula. Ini adalah bacaan yang Australia, perwata kita negara kita mana ini. Saudara pelatihan. Apa itu deh nilai badik itu nak silakan. An nilai badik itu ada anipah kebetulan semacam apa? Apa orang budo kita special mari orang lain itu ada kebetulan apa? Yang lain boleh buat kerja, ada kerja balai deh, ini kerja. Kita tu bersatu, budia talam ada yang buat kerja korin contribute. Apa itu deh pertamaan mari. Apa itu deh nilai badik itu ada mari, nilai ada kebetulan. Adalah itu Soviet Union macam cina makan tu dengan mumba. Logat te, pala, mada, melat, fashion macam. Adi ni dira ayah perjalanan kereta negara tu buat terpol. Awele umum kada ada marit berit dengan. Adi ni kahani gini. Yang itu bercakap tinde, persekti logat rasmiya tu lim, Indian rasmiya tu lim, ekor mumba tu, bisosi gini. Adi ni nasi rizal, adi ni semua pintu ni kirim sendiri mana, mana lagi macam ni. Adik boleh, ini berde, hari ini na, pasal ni tu ni bishaya macam na, ini bishaya macam tu. Sarwa, dharma, samatha. Adi ni deh, satu milyar prayogta tu maju tu. India ni aja tu ni, logat tu ni nalgan ulla, satu milyar samhavan. Sakishna itu ada sandiwa manan logatnya mumpil, adim barangnya, itu milih hindawa, mana perjalanan yang swami berikan tu. Adakatinde, sesama yang Chicago persenatik, budaya agama tidak ada Amerika ini jadi orang mumpil adakah barangnya tu, logatnya, itu perthana perta, guru, samskari ke payudara kita perniti kecunda, itu padak kemeria, guru samskari ke payudara kita perniti kecunda, yang nimbal tu mumpil kecunda. Ah, samskara itu ni, logat itu ni, nalgan itu ni, satu milyar sandiwa. Sakishna dewi ada, snake itu ada. Logat itu ni, semua cinta darah kita ini, semua madu bahagian kita ini, snake itu turun, saukara itu turun, buat swagatan jeda, buat. Adi pura apa nama ya samskara mana ini ada mana? Adi kita Amerika ini jadi orang beratnya mana tuh buat. Adin deh, satu milyar pertiaksa udah ada nama ya, dengan cundi katil. Indi udah tekke itu tulah, kucu Kerala tulah, dua dan mana itu sinagogi. Adakah pada tu logat, yang lain hal itu mati udik kepada dua dan mana, coba pun barangan ini jadi, segera mana lagi raja mana, hendak mana. Adine satu pun lagi pertiaksa cinta mana itu, hendak mana itu tekke itu, ini dua dan mana itu sinagogi, abimana berasal dari mana itu. Anginnya, ah, perempuan ini, ini sinagogi, sakishna di. Nenanya India ini makatta ya barang beri um sandesu. Ipol logat ini parut pagan guru tuun diri kena guru barang beri ini. Inge antete perthana perta kandil beriala. Inde beri Gregorius Tirumini beri lula. I memorial lecture makatta ini beri tiri. Adakah tinde alma yada inde barangan inde liyari lula. Apprenticeship pada kiamat masterson lula. Prosesstama ya pustaka. Adakah tu leh titiya, adi bijitram, ah, pertahanan perdu semua ayat,
ആധ്യാത്മിക അനുഭവങ്ങളുടെ നമുക്ക് വായിക്കുമ്പോൾ യഥാർത്ഥത്തിൽ ഒരു ഡിക്റ്റേറ്റീവ് ലോ വായിച്ചു പോകാവുന്നതുപോലെ വായിച്ചു പോകാവുന്ന ഒരു പുസ്തകമാണ്. അങ്ങനെ അതിൻ്റെ എല്ലാം അന്തർധാരയായിട്ട് അദ്ദേഹം ഉയർത്തിക്കാട്ടുന്നത് എല്ലാ മതങ്ങളോടുമുള്ള സ്നേഹവും സഹിഷ്ണുതയും എല്ലാ ചിന്താധാരകളോടുമുള്ള സ്നേഹവും സഹിഷ്ണുതയും. അപ്പോൾ ഇത്തരമൊരു വിഷയം ഇവിടെ സംസാരിക്കാൻ ഇന്ന് ഇന്ത്യയിൽ ഇതിലേറെ അർഹതയുള്ള മറ്റൊരു ഗുരുവുമില്ല എന്ന് ഞാൻ കരുതുന്നു. അദ്ദേഹത്തിൻ്റെ പ്രസംഗം കേൾക്കാൻ വേണ്ടി അക്ഷമയോടെ കാത്തിരിക്കുന്ന നിങ്ങളുടെ മുമ്പിൽ ഞാൻ അധികം സമയം എടുക്കുന്നില്ല. ഗ്രിഗോറിയൻ തിരുമേനിയുടെ ഓർമ്മയ്ക്ക് മുമ്പിൽ ഒരിക്കൽ കൂടി ആദരാജ്ഞലി അർപ്പിച്ചുകൊണ്ട് ഞാൻ നിർത്തുന്നു. നന്ദി, നമസ്കാരം.